Hai, selamat datang ke tutorial how tools. Hari ini kami akan membuat sedikit duit dengan aplikasi like share. So, apa itu like share? Like share adalah aplikasi di mana kamu boleh mengambil task untuk membuat sesuatu dengan follow ataupun like sesuatu posting di sosial media. Okey, bagi kawan-kawan yang berminat boleh sign up di link di bahagian description ataupun kamu boleh menggunakan nombor referral code kami. Okey, antara task yang boleh dibuat adalah Facebook, Instagram, TikTok ataupun YouTube. Untuk membuat sesuatu task, kita perlu mengambil task tersebut dahulu. Untuk berbuat demikian, kita pergi ke bahagian Home, kemudian kita pergi ke bahagian Task Hall. Di sini kita boleh mengambil task untuk laman Facebook, Instagram, YouTube ataupun TikTok. Untuk bahagian Business Hall pula adalah untuk pembeli. Saya akan membuat satu task untuk laman sosial media Instagram. So, klik di bahagian butang Instagram. Okey, selepas itu kita akan masuk bahagian ini. Untuk member akaun percuma hanya boleh mendapat satu task sehari. Kita akan klik di jenis akaun member kita. Kemudian task untuk akaun tersebut akan keluar. Kita klik di bahagian Receiving untuk mengambil task tersebut. Selepas itu kita masuk balik ke bahagian Main Menu. Kemudian kita klik di butang Task. Task yang baru kita ambil tadi kemudian akan keluar. Kita kena selesaikan task tersebut. Klik di bahagian Task. Kemudian kita klik di butang Jump untuk ke laman sosial media Instagram. Okey, untuk task Instagram kita kena follow akaun tersebut. Kemudian kita kena like satu posting untuk akaun tersebut. Semua benda yang kita buat kita kena screenshot, kemudian kita kena upload masuk ke laman like share. Okey, selepas kita sudah like satu posting, kita juga akan upload ini kepada laman like share. Okey, selepas kita selesaikan satu task, kita klik di submit completed task. Okey, selepas itu staff like share dia akan audit task ini dan kita akan mendapat RM1 bagi setiap task yang kita complete. Kalau kita masuk bahagian My, kita akan nampak balance kita akan meningkat. So, untuk like share, kamu hanya boleh membuat withdrawal sekiranya balance anda mencecah RM100 bagi akaun VIP. Okey, selain daripada itu, kamu juga boleh membuat sedikit duit jika kamu refer downline untuk membuat task. Untuk membuat demikian, pergi ke bahagian Invite Friends. Di sini kamu ada kod referral bersertakan dengan link referral anda. Jika anda share link ini dengan kawan-kawan, jika mereka sign up, mereka membuat task, kamu juga akan mendapat sedikit commission daripada sign up mereka. Okey, bagi kawan-kawan yang ingin post kod referral anda di bahagian ruangan komen, silakan.